Mirok itu, mirok ini berdebat. Jidal juga berdebat. Nah, beza apa dia mirok dengan jidal, dia kata. Mencela akan perkataan orang lain kerana hendak menyatakan cedera di dalam perkataan orang itu. Mirok ni kita cari kelemahan dalam perkataan orang. Tujuan dia nak menghina orang tu. Misalnya kita berdebat. Kita cari kelemahan dalam perkataan dia, tujuan nak supaya orang suka kepada dia. Dia mau kecek salah tu sebenarnya. Ni mirok hukum dia nah. Dengan tiada pertambatan dengan dia yang lain daripada nak menghina ke orang lain itu. Dan menyatakan kelebihan bijaksana dan cerdiknya. Tu nak tunjuk dia tu bisa. Boleh kesal kesilapan percakapan orang. Orang ni bisa. Maka mirok ini mazmumah hukum dia. Kita kena jaga mulut kita daripada berdebat. Berdebat ni dua cara. Pertama, kita cari kelemahan perkataan orang, nak suruh orang tu menjadi malu. Tahu itu silap kecek ya. Habisnya pakat viral, pakat gapo dia nak cari kelemahan. Nyanyo kawan tu. Ataupun dia kecek dengan dia tidak tahu, kita pun zahir ke kelemahan dia, kecacatan dia. Maka dia pun jadi malu. Ni. Guna apa? Guna mulut. Ni maksiat mulut. Lah ni kita dok kecek, maksiat mulut. Mulut ni buat maksiat. Dan makna jidal pula, berdebat pula, ibarat daripada mirak yang ta'aluk dengan menyatakan mazhab dan menetapkan akan dia. Nak benar ke pendapat dia, nyok syarah juga biar. Iwak mari hujuh. Sekalipun perkataan orang lain tu tak ada cacat dah. Tetapi dia nak zahir pendapat dia. Maka lagu ni dipanggil jidal. Jidal ni tiada manfaat. Jidal ini tak ada manfaat. Hukum dia mazmumah. Tak molek. Kalau kita, sekalipun kita benar, jangan dok berdebat. Kerana berdebat ni bukan nak cari kebenaran sebenarnya. Kalau orang nak cari kebenaran, dia bukan cara berdebat. Dia akan cari penerangan. Keterangan. Gi cari dalil hujuh molek. Berdebat ni pertama menyebabkan orang sakit hati dengan kita. Sekalipun kita benar, kita kena berdebat. Debat ni bukan nak cari kebenaran. Biasanya berdebat ni orang nak cari kelemahan orang, nak kata dia tu betul. Imam Syafi'i kalau dia berdebat dengan orang, dia bercita-cita supaya kebenaran berada di pihak musuh. Supaya hari ni saya bertambah ilmu. Saya boleh tukar pendapat saya. Ada ilmu baru. Kita nak pergi berdebat tu, kita ikut kawan tu sesat dah, kawan tu salah dah. Kakak nak kita kata. Maka tujuan bukan nak cari kebenaran, tetapi nak cari permusuhan pula. Pas tak boleh kau beritahu kebenaran, boleh tapi dengan cara lain. Dia panggil munakasyah. Munakasyah ni perbincangan. Lagu lain, orang nak terima kebenaran. Kebanyakannya kalau berdebat, orang tak akan terima kebenaran. Sebab dia duduk, masing-masing duduk balas kan. Tapi kalau orang nak cari kebenaran, dia pergi cari, pergi jumpa dengan kita, kau minta penerangan. Orang ni nak cari kebenaran sungguh, insyaAllah dia akan temu dengan kebenaran. Tetapi kalau berdebat, orang nak cari kemenangan, bukan nak cari kebenaran. Maka kalau benar, suka dia. Sekalipun dia pada pihak yang salah. Dan makna munakasyah itu am daripada mirak dan jidal. Kerana tiap-tiap daripada mirak dan jidal dinamakan munakasyah. Munakasyah ni perbincang. Dan soh makna munakasyah itu mukhasamah, yakni berbantah-bantah akan perkataan orang kerana ia menuntut akan haknya atau menuntut akan kebenaran, seperti yang disebutkan oleh Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna abghadur rijali ilallahi aladul khasimi. Artinya bahawasanya yang terlebih benci daripada lelaki kepada Allah, yakni lelaki yang Allah Ta'ala tak suka kepada dia, lelaki jenis lagu mana? Iaitu lelaki yang mengekali akan berbantah. Suka berdebat dengan orang. Suka. Duduk saja pun berdebat. Ni orang lagu ni Allah Ta'ala tak suka. Kerana apa? Kerana orang yang suka berdebat ini mewarisi hati yang keras. Hati yang keras. Kerana orang nak berdebat ni mesti hati kena kemah. Tak boleh berdebat sambil lembut-lembut. Maka apabila kita biasa berdebat, menyebabkan hati kita payuh menerima nasihat daripada orang. Suka menasihati orang, tetapi payuh nak mendengar nasihat orang.
Apa kita duk biasa suka mengerahkan hati kita, maka masalah tu jadi kepada diri kita. Tetapi orang yang tidak suka berdebat, orang yang suka mengaluh, menyembakkan hati dia lembut dan suka menerima nasihat daripada orang. Ya, hak baik memberi nasihat kau menerima nasihat. Menerima nasihat itu lebih baik daripada memberi nasihat. Kerana menerima nasihat merubah diri daripada benda tak molek kepada benda molek. Memberi nasihat belum tentu kita merubahkan diri kita. Dan orang lebih suka memberi nasihat daripada mendengar nasihat. Memang gitulah biasanya. Beri nasihat suka tapi nak terima nasihat, nak mengamalkan nasihat, Allah lagi-lagilah payah.